Terima kasih Suhaimi. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Tindakan pantas pemilik bot jenis katamaran Fatcat yang rosak di perairan 11 Batu Nautika Barat Daya Pulau Suluk petang semalam menghubungi pihak berkaitan dan agensi penguatkuasa maritim Malaysia berjaya menyelamatkan kesemua 14 penumpang bot terbabit. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Pengarah Maritim Daerah Kota Kinabalu, Laksamana Pertama Maritim Adam Haji Aziz berkata, dalam kejadian kira-kira 11 pagi itu, bot yang membawa 9 pemancing tempatan dan 5 kru bot terbabit mengalami kerosakan jentera utama ketika dalam perjalanan balik ke Jeti Sutra Harbour. Maritim Malaysia bagaimanapun menerima laporan tentang kejadian itu kira-kira 4 petang. Siasatan lanjut mendapati pemilik bot Liza Sen telah menghubungi Sutra Harbour Resort yang kemudiannya menghantar 2 bot. Kesemua 9 pemancing berjaya diselamatkan. 5 kru termasuk seorang wanita bagaimanapun tinggal di bot terbabit kerana mahu membaiki enjin bot yang rosak. Demi menyelamatkan 5 kru bot berkenaan, Maritim Malaysia menggerakkan bot kilat 36 ke lokasi kejadian namun terpaksa balik disebabkan cuaca buruk dan laut bergelora sebelum mengarahkan KM Memon bagi kerja-kerja penyelamatan. Kesemua kru dipindahkan ke KM Memon dalam keadaan selamat. Pada jam 10 malam, kapal Maritim Memon telah merapat di jeti pengkalan TLDM Kota Kinabalu bersama 5 kru bot yang rosak. Kesemua 5 kru bot telah dibawa balik oleh pemilik bot pada jam 11 malam. Mengenai operasi mencari dan menyelamat SAR, 4 lagi pelancong Cina dan seorang kru bot yang masih hilang dalam tragedi bot karam di perairan Pulau Mengalum yang masuk hari ke-18 hari ini. Laksamana Pertama Maritim Adam berkata, tiada sebarang petunjuk baharu ditemui. Bagaimanapun, SAR masih diteruskan meliputi keluasan sektor pencarian 300 batu nautika persegi. Rakyat di negeri ini tidak seharusnya terpedaya dengan janji-janji kosong dan pembohongan bekas pemimpin parti dan kerajaan yang telah berpaling tadah serta cuba meraih perhatian. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman sebaliknya berkata rakyat perlu menilai keikhlasan pemimpin negeri yang sentiasa berkorban dengan turun padang dan mendengar serta menyelesaikan setiap permasalahan rakyat. Beliau ditemui pemerintah dalam Majlis Pemimpin Menjiwai Rakyat dan penyampaian sumbangan kepada 13 pelajar terbaik ujian penilaian sekolah rendah UPSR 2016 dari Sekolah Kebangsaan SK Padas di Dewan Serbaguna Kampung Padas Sandakan. Kerajaan sedang mempertimbang untuk membenarkan kaedah usaha sama antara kontraktor Bumiputra Sabah dengan syarikat luar sama ada dari Semenanjung atau Sarawak dalam pemberian tender dan pelaksanaan projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, ini berikutan terdapat kekurangan kontraktor Bumiputra Sabah Tier 1 yang berpengalaman luas untuk mengendalikan projek pembinaan Lebuh Raya. Menurut Datuk Seri Fadilah, sebanyak 35 syarikat atau kontraktor diperlukan untuk mengisi kesemua 35 pakej di bawah projek Lebuh Raya itu. Namun setakat ini, hanya kira-kira 14 syarikat sahaja di negeri ini yang dikenal pasti mempunyai kelayakan. Saya dimaklumkan mungkin daripada 35 pakej itu mungkin dikecilkan. Boleh dibenarkan untuk 30% investment daripada luar Sabah. Tapi 70% mesti dimiliki oleh orang tempatan Sabah. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan sesi taklimat peluang pakej kerja dan pembiayaan projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah di Kota Kinabalu. Turut hadir timbalannya Datuk Rosnah Abdul Rashid Shirlin. Datuk Seri Fadilah berkata kebanyakan kontraktor Bumiputra Sabah yang ada ketika ini tidak menepati syarat ditetapkan memandangkan pelantikan sebagai kontraktor utama dinilai dari segi teknikal, pengalaman dan jentera selain mempunyai sumber keuangan sekurang-kurangnya RM100 juta. Setakat ini, sebahagian daripada 35 pakej Lebuh Raya itu sedang dilaksanakan antara lain membabitkan pembinaan jalan Papar Donggongon, Tawau Sempurna dan jajaran pintasan Lahad Datu.
Pelaksanaan program penggajian dan penempatan semula pendatang asing tanpa izin, PATI atau program rehiring dilihat dapat memberi impak kepada kawalan kemasukan PATI ke Sabah. Selain menangani masalah kekurangan tenaga kerja di beberapa sektor termasuk pembinaan, pembuatan peladangan, pertanian dan sektor perkhidmatan. Pengarah Imigresen Sabah Musa Sulaiman berkata beberapa syarat akan dikenakan terhadap majikan dan pekerja melibatkan parti yang tinggal lebih masa atas pas lawatan kerja sementara sama ada yang sedang bekerja dengan majikan sama atau baharu dan parti yang tinggal lebih masa atas pas lawatan sosial dan sedang bekerja dengan majikan. Tegasnya semua parti perlu mempunyai rekod kemasukan asal secara teratur ke Malaysia dan mesti bebas daripada sebarang rekod jenayah. Syarikat ini akan mengemukakan permohonan bagi rekrutmen parti ini untuk bekerja lah. So yang mungkin step yang pertama ini adalah yang akan berlaku adalah proses pendaftaran lah. Daftar and then selepas itu pada masa yang sama nanti dia akan buat proses pengambilan lah. Beliau bercakap dalam sidang media pelancaran program penggajian dan penempatan semula parti di Kota Kinabalu. Program yang dilaksanakan selama 6 bulan bermula esok bertujuan membenarkan parti yang bekerja secara tidak sah di Malaysia mendapatkan permit kerja sah sekaligus membolehkan kerajaan merekod dan memantau jumlah parti dalam negara. Pendaftaran program rehiring kali ini akan dilaksanakan syarikat inti padu teknologi melibatkan 2 kewarganegaraan iaitu Indonesia dan Filipina. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Sabah akan membuat satu kajian iaitu Corruption Risk Assessment CRA terhadap jabatan dan agensi yang berisiko tinggi terdedah kepada rasuah di negeri ini. Penilaian akan mengambil kira maklumat terdahulu berkaitan agensi dan jabatan, jumlah peruntukan yang disalurkan serta persepsi masyarakat terhadap perkhidmatan agensi dan jabatan berkenaan. Pengarah SPRM Sabah Datuk Sazali Salbi berkata, langkah tersebut untuk memerangi dan mencegah kegiatan rasuah sekaligus memastikan semua peruntukan yang disalurkan dinikmati rakyat di setiap peringkat. So for the first 6 months of this year, every state termasuk Sabah ditanggungjawabkan untuk buat kajian. Agensi-agensi ataupun jabatan-jabatan mana yang prone to corruption. So the second phase of this year will be action taken. Beliau bercakap dalam sidang media selepas majlis serah tugas pengarah SPRM Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Menurut Datuk Sazali, pihaknya juga akan membuat tinjauan di jabatan dan agensi berisiko itu untuk mendapatkan maklum balas pelanggan yang berurusan. Ini kerana kajian juga berdasarkan laporan pelbagai pihak termasuk Jabatan Audit, Biro Pengaduan Awam, Kementerian dan isu yang dikemukakan di Parlimen. Terdahulu Datuk Sazali dan bekas pengarah SPRM Sabah, Datuk Shaharum Nizam menandatangani nota serah tugas. Datuk Shaharum yang menerajui SPRM Sabah mula berkhidmat sebagai pengarah SPRM di Sabah sejak Mac tahun lalu, kini bertugas sebagai Ketua Pegawai Integriti di Prasarana Malaysia Berhad, sebuah syarikat bawah Kementerian Keuangan. Sekian paparan berita dari Sabah pada petang ini. Kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri. Silakan.